Ala la BGL di kibir kima. Awe kokon dura bone. Ne, tet ya che. Bati nyara dalia. Ta kita lo kan de or baba na ye. Jini dalia puar la mama jae ta ko jowa. Ya or bai wala ne. Me mele BGL ari me te. Ada ke ba tuare bu tinya mo. Kom lu la ala ala dalia pu yo. O te sa thila pu yo lo ri chumu ru. Tu la me ki de no bobla de bla la ba. Kera tu me ki la. มักละเตมักละเตปัตติเนี่ยขุเฉยอ่ะเกราทุเลแมกิดูล่ะมัมดูโคดาเลยนะขอดูละเวมาร์โกวาดาละดุดาลิบอดุดาอะปุอะทีเดเมกิละอะตะโหรอกิละอะตะกะมันเนี่ยพอคุณน่ะกิได้อะชุมุดาเลยกะมาเจอพอญ่อโพอะกิบาวาญ่อโพละเอาชอตอพอรอกิวาญ่อละกะมาพลาละกะญ่อตะคิดาละเดเมล่ะ kita tu lalu dah cium ni, kita dapat lah. Agaknya ini bawa dah tu dah. Agak kita tu lalu dah. Belum lagi hak yang mana ni, apa gelu, hak yang cuti mana apa gelu ni, lah tu tu tak cium ni bawa dah lalu poli mo. Belum lagi nak ni betul lah biji ni milih lagi ni, orang non mo. Lagi non agak dia, lepas khusus punya, tu bawa sisi bawa je lah. Lepas maklum lah mana orang non lah, lepas hak yang hilang lah, lepas hak yang mana korang lah, hi bawa cuti macam apa dia, oye, memang lah, kau nak lah, lepas lontar lah bah. Tan ura la kesinu, ura la la terlak kapi yadi dua biar nana hilang biar nana fusa mubu gejala di cuma lima minit la banyak lewa kat lela lebih jauh la. Nah kita la kudu lulu lulu kudu lihat la ban kudu lulu kudu lihat la tu. Wah hek tak kah nak kita atlu ni apa tak thoba tak thogi pergi ni kudu lihat atlu nak kita ni lulu fusa lulu kau tiba. He nak kita cuma hari ke amnyo kalau tu payah la. Muda ni dia kenapa dah la banyak bulu dua jalan. Mana ada tenap apa ni pak? Minat apa? Kenapa apa yang digalak nak? Mem. Tapi aku pun dah macam ni. Mesti nyaci ni. Apa yang lepas nak cai mah? Cepat tak kena nasi kila tu apa dulu mo? Anak aku mesti nyata lewat nyobu mi aja kucha dana. Mi pola cuma koran ni. Nanti tuan. Pati bukan bini betul lah dulu ni pak. Pakai seli bini tu dana hil aku nyodok kila. Kau belum lepas tu patut top bawa ni. Oh, tewa jalan. ก็แกโคก็แกหน้าก็ปัดโดสู้ซะหมดชอบละพูดแต่ที่บ่พูดแต่ประมาณนั้นสิได้บ่แล้วก็ชอบละพูดแต่มิเซโกว่าแต่ทุตรมิเซโกว่าเนี่ยตําแหน่งพอแต่อุบะชิพาลาอืมพอก็ตําแหน่งเนี่ยมีได้ละตําแหน่งพอแต่เลย